Assalamualaikum, good morning everyone. Now let's start our class with pengukuhan 1. So pengukuhan 1 ni kita dah bincang masa sebelum kamu balik mid-sem lagi. Okay, so kita banyak fokus pada waktu tu, separuh semester tu tentang physical chemistry. Okay, so physical chemistry pun contribute a lot of marks. Tak silap saya lebih kurang 28 markah lah diperuntukkan untuk 3 chapter ni bagi semester 2. Okay. Okay, cuba kita tengok, saya ada written jawapan dekat kamu. So kita boleh semak lah jawapan masing-masing. Untuk objektif, number 1, which of the following is endothermic? So ingat lagi tak, endothermic adalah heat absorb. So kalau heat absorb, maksudnya kita nak identify macam mana daripada equation ini. So di sini H2O solid to liquid. So as we know that solid particle, they are very close to each other, and then while liquid particle, there are some space between the molecule. Okay, so macam mana kita nak kita nak putuskan bond antara partikel ni? Kita mesti absorb heat. Okay, heat absorb untuk overcome intermolecular forces between the molecule here. Okay, so antara molekul solid dia duduk rapat-rapat. Bila dia duduk rapat-rapat, intermolecular forces dia kuat, heat is absorbed because energy is used to overcome the intermolecular forces. Okay, so bila dia boleh putuskan intermolecular forces tu, that is a space between the liquid particle. Okay, so ini absorb heat. Okay. Kalau kita tengok dekat oxygen H2O, this is formation. Formation is bond making. So bond making is releasing heat. This one combustion. Okay, so kalau combustion, ini negative. Combustion, heat release. Okay, delta H dia negative juga. Okay, this one dapat CO2H2O. So this is the combustion of methanol. Bila kita bakar alcohol ataupun any organic compound, we are going to produce CO2 and H2O. So ini pun combustion. So combustion, heat is released. Number 2, consider the following equation. The amount of heat released by the reaction 25 gram N2O2 with water. Okay, so sekarang you nak tengok heat release by the reaction 25 gram. So yang ni you kena carikan number of mole 25 gram and then you kena cari number of mole. Okay, so kalau 2 mole water, you akan dapat negatif 126 kilojoule heat. So kalau kita tak payah pakai heat water. Two mole of Na2O2. Okay, banyak ni kita buat ratio dia. Yang ni berapa? Cari mole dia dulu. Okay, so cari mole ini, X mole ni, then you boleh dapat yang kamu nak cari berapa heat dia. So it is 20.2. Okay, 3, number 3, ni saya tak kira kat kamu Ni sendiri semak jawapan. Nombor 3, sample aluminium absorb heat when temperature increase
from 23.2 to 30.5. Specific heat capacity aluminium 0.9. The mass of sample is 1.5 gram. Okay, so macam mana nak selesaikan? You buat dulu dia punya equation. Tak payah equation, ni bukan reaction. So, kita katakan satu aluminium ni dia boleh absorb heat daripada 23.2 degree Celsius increase temperature until 30.5. And the specific heat capacity given is 0.9. So, you boleh gunakan heat is equal to MC delta T ataupun MC theta. Okay. And then dia kata mass of the sample. So you kena cari mass ni. Yang ni yang nak cari. Okay. So berapa dia punya heat? 9.86. Mass times specific heat capacity 0.9 times temperature. Temperature is 30.5 minus 23.2. Okay. So dapatlah mass dia dalam unit gram. Okay. Choose the correct statement. Ionization energy is always positive. Okay. Betul ke ionization energy always positive? Yes, because according to the definition is the energy required. Bila kata required maksudnya heat is absorbed. Kenapa energy diperlukan? Untuk remove 1 mole electron. Okay. To remove 1 mole electron. Okay, electron affinity. So yang ni betul lah. Electron affinity is always negative. Okay. Electron affinity adalah ini atom yang neutral. Sekarang affinity adalah kebolehan untuk menarik masuk elektron. Kalau ionization energy, elektron valence kat sini, ni nukleus dia, kita nak keluarkan untuk remove 1 mole electron. So heat is required. Tapi kalau nak masukkan elektron, ini untuk first electron affinity. So heat is absorbed. Heat is released. Okay, bagi je masuk elektron. Masuklah elektron tu. Tapi kalau bila dia dah masuk elektron, atom ni akan bercharge negatif. Sebab dah masuk elektron. Sekarang bila kita nak masuk lagi satu elektron, okay, bila nak masuk elektron, ini dah negatif. So yang ni pun negatively charged. So bila masukkan negatif ke dalam negatif ion, yang ni perlukan tenaga. Perlu tenaga is heat absorb. So to add the second electron, we call it as second electron affinity. So untuk first electron affinity, dia adalah heat release. But the second electron affinity, heat is absorbed because we are forcing the second electron into the negatively charged ion. So negatif tolak. Tapi nak masukkan juga elektron ke dalam negative ion, so you need electron. Therefore, kalau dia kata kat sini is always negative, maksudnya salah lah. IE1 saja yang negatif. Tapi IE2 positif. Okay, ada soalan nak tanya? Next is nombor 5. Neutralization heat release. When? Okay.
So yang ni jawapan dia apa? One only. Oh ni tak habis lagi. Enthalpy hydration can be positive or negative. Sentiasa negative hydration. So one A only, one only. Nombor 5, enthalpy neutralization, heat release when 1 mole acid react with 1 mole base. Betul tak definition dia tu? Salah lah. Okay. So dia adalah acid react dengan base, tapi yang penting adalah menghasilkan 1 mole water. And then this one is salt. Salt tak kisahlah berapa banyak, tapi yang paling penting sekali adalah when 1 mole of water form. Mana? 1 mole water form from its reaction acid and base. Okay. Structure statement number 2, 1 mole aqueous H plus react with 1 mole aqueous OH minus. Okay, yang ni kenapa betul? Sebab 1H plus plus 1 mole OH minus akan menghasilkan 1 mole water. Ni 1 mole, ni 1 mole, ni 1 mole. So 2 and 3 correct. So the answer number 5 is C. Okay, nombor 6. Rate the formation, the rate formation of water from the reaction is ni begini. Okay, so ini adalah rate. What is the rate H2O2 being reacted? Okay, dia tanya apa? H2O2. Mana H2O2? Ni. And then given the rate of the formation water. Yang ni. So you boleh buat persamaan differential rate equation. Macam mana kita buat? Rate equal to D concentration H2O over dt is equal to 0. Kita hubungkan ini dengan ini dulu. Equal to D concentration H2O2 ni 8. Over 5. Kosong point mana? 0.35 bola per second. Tapi sekarang you nak cari apa? Rate hydrogen peroxide. So D H2O2 equal to 0.0 0.3035 times 5. Okay. So nombor 6 sepatutnya jawapan dia ada bantahan? Tak ada. Okay. Kita proceed. Soalan 7. If the reaction is described as zero order with respect to reactant A, this means that A is catalyst in the reaction. Zero order respect to A. So kita buat rate equal to K and then A is the reactant, power of 0. Sebab dia zero order kan. A is catalyst in the reaction. No, A is the reactant. So ni salah. And then B, A is involved in the rate determining step. So dia tak menentukan rate. Kenapa dia tak tentukan rate? Sebab A power of 0. It's independent to the rate of reaction. Okay, ni pun salah. Sebab dia independent. Concentration you letak banyak mana pun, kalau dia zero order, takkan mempengaruhi rate. Itu bagi zero order. Okay, C, the value of the rate constant is independent of A. Ini yang saya kata tadi, independent of A. Okay, and then D, the rate
reaction is inversely proportional to the concentration of A. So ini bukan ciri zero order. Kalau graf dia A, ini rate, no matter how much we increase the concentration, okay, kalau ke sini, maksudnya concentration A ni meningkat. Okay, but as we increase the concentration of A, semakin ke kanan, semakin meningkat, tapi rate ni adalah constant saja. Maksudnya, increasing concentration, the rate is still the same. Takat ni je. Kalau first order, dia akan meningkat macam tu. Increasing the concentration will also increase the rate. So, you dapat macam ni. Kalau second order, you akan dapat, okay, ni macam senyum ni, exponentially. Okay, so jawapan dia C. Nombor 8, the following measure of the reaction. So ni cari dia punya order menggunakan initial rate method. Rate kita nak cari apa? Okay, NO kita tak tahu order dia. Kenapa kita nak cari order? Sebab dekat sini kita nak cari order lah, nak buat rate law yang mana satu yang betul. So kena tahu order dia. So rate, reactant dia KNO, and then power of X, Cl2, power of Y. So order bagi NO adalah X, order bagi Y adalah Cl2 adalah Y. Okay, cara dia kita cari concentration yang sama. Contohnya dekat sini yang sama adalah NO dengan NO kat sini. Maksudnya ini eksperimen 1, 2, 3. So kita boleh bahagikan eksperimen 2 dengan eksperimen 3. Okay. Mana-mana 2 nak bahagi 3, 3 bahagi 2 pun tak ada masalah. Okay. For example, I take rate 3 divide by rate 2. Okay. So apa rate dia? Rate 3 ni 9.59 divide by 4.79. Okay, equal to rate K concentration NO 1 power of X. And then this one 1 juga. 1 power of Y over experiment 2. K 1 power of X and then 0.5 power of Y. Okay. Apa yang sama kita cancelkan. Ni sama, sama. Ni pun sama, sama. Okay. So finally you akan dapat Y is equal to Y equal to 1. Betul tak? Okay. Repeat proses yang sama. Kita tengok dekat sini. Kita nak divide eksperimen mana yang sama. Okay. Antara eksperimen 2 and 1. So repeat. Rate 2 divide by rate 1. So rate 2 adalah 4.79 divide by 1.19. K concentration NO 0.1 X power of X .5 power of ni apa benda ni? X juga. Okay, concentration Y pula. Ni 0.5 power of Y. Power of Y. Okay, cancel.
Yang mana yang sama? Ni sama, sama. Ni sama, sama. So finally you akan dapat X adalah X sama dengan 2. Okay. So itu kita recall balik lah macam mana nak kita initial rate method untuk cari order. So finally we substitute rate equal to K concentration reactant and O. Okay, power of X tadi kita dapat 2. Power of Cl2 reactant dia power of 1. Okay, so the answer is C. Right. Okay, ada soalan? Tak ada soalan. Okey, nombor 9. B. Okey. So macam mana nak selesaikan ni? A plus 2B forming product was found to have the rate law. Okay, this is the rate law given. Predict the factor of the rate reaction increase when the concentration of B is double and the concentration A is remain unchanged. Okay. So ini first order. B is double means 2 power of 2, right? 4. So dia akan jadi 1 power of ni A power of 1 predict when the concentration B is double and the concentration A remain unchanged. Okay, A remain unchanged tapi yang ni B double. So daripada 1 jadi 2. 2 power of 2. 2 power of 2, 4. Okay. Ada soalan nombor 9? Okay, tengok nombor 10. The half-life of radioactive is 50 minutes. How long will it take for the element to decay by 87.5%? Okay, so half-life you boleh dapat half-life is ln 2 per K. Okay, so your half-life is 50 minutes. Tukarkan kepada jam sebab nanti kita nak dapatkan K. K kita nak substitute dalam ni sebab kita nak cari half-life kan. Kita nak cari hour time. So mana tadi? 50 minit sama dengan berapa? Tekan kalkulator lah. Half-life 50 minutes, 50 divide by 60 minutes, tukar kepada jam, equal to ln 2 per K. So you dapat K dalam unit per hour. Okay, let's say ni dapat X lah, tekan kalkulator. Okay, lepas tu dah dapat K, nilai K, kita sebab dia cari how long and it is for first order. Okay, macam mana kita tahu dia first order? It is because of bila dia mention dia radioaktif. So radioaktif sifat dia adalah sifat bagi first order. So kita kena buat masukkan dalam formula ln A initial minus ln A time equal to KT. Okay, initially will take for the element to decay by 87%. So initially is 100%, ln 100
Okay, minus ln after decay. Maksudnya dia decay by 87%. So 100 minus 87.5% tu dulu. Equal to K. Ku you masukkan dalam ni. And then time. So dapatlah time dalam unit jam, hour. Okay. Therefore, number 10, the answer is D. 2.5 hours. Okay. So, dia punya trap dekat sini lah. Kalau kamu cari dekat sini lah. Kalau kamu cari ln 2 per K and your answer of your K dalam unit minit. Kat sini minit. Maksudnya tak tukarkan ini ke jam. So dekat sini dia per minit. Bila ini per minit, you tak boleh simply masuk dekat sini. Sebab apa? Jawapan dia dalam 2 hours. Unless kalau you buat dekat sini, boleh juga. Ini dalam minit. Ini dalam minit. So ini per minit. Substitute kat sini pun dalam minit. Lepas tu ni jawapan akhir pun dalam minit. Hanya tukarkan minit kepada hours. Okay. Mana-mana pun tak kisahlah. Ikutlah yang mana yang you rasa senang dan selamat. Okay. Okay. Habis soalan nombor 10. Ada soalan nak tanya? Kalau tak ada, saya teruskan nombor 11. So, soalan 11 dah masuk elektro. Which of the following combination give the highest EMF? Okay. So, you tentukanlah as usual. More negative akan menjadi anode. Okay. And then you guna apa? Kalau nak tahu EMF ni, highest EMF, you buat E naught cell. EMF sama dengan E naught cell ataupun cell potential. So E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode. Okay. Therefore, combination yang paling tinggi adalah D. 1 and 4. Okay. So, yang ni paling negatif, yang ni paling positif. Bila satu paling negatif, satu paling positif, maksudnya kalau dalam electrode potential, standard reduction potential tu, yang kita dapat banyak-banyak equation tu kan. Kat sini, kat sini, kat sini. So, satu bahagian sangat negatif dan satu bahagian sangat positif. Maksudnya gap diorang ni jauh. Potential dia jauh. So dia akan menghasilkan EMF yang lebih tinggi ataupun cell potential yang lebih tinggi sebab gap dia jauh. So this one. Okay. You nak congak macam ni negative 2.9 plus this ni cathode minus anode ni pun boleh. Ataupun you nak kira satu-satu cathode minus anode. Ni partner dengan ni partner dengan ni based on this one lah. Mana-mana pun tak kisah. Okay. 12. In the electrolysis dilute sulfuric acid, how many Faradays are required to produce 112 cm cubic of gas at anode measured at STP? Okay. So yang ni dia adalah gabungan pelbagai kemahiran. So you kena buat apa? Kena tahu dulu apakah gas yang dihasilkan di anode. Okay. Kalau dia kata dilute sulfuric acid, maksudnya dekat anode, water yang pergi, dekat cathode, water pergi. Tapi produk dia adalah dekat anode dia hasilkan oxygen gas. Dekat cathode dia hasilkan hydrogen gas. Sekarang soalan tanya
Faraday tu gas yang di anode. Kita telah identify gas di anode adalah oksigen. Okay, gas oksigen. So kita tulis equation. Okay, H2O di anode hasilkan oksigen. So the rest kita balancekan. Plus balance hydrogen by adding 2H plus and then balance oxygen times 2 water. Oksigen ada 2, 4H plus. So kat sini 4H plus. Okay, balancing elektron, letak elektron dekat kawasan yang lebih positif. Kat sinilah. Lebih positif. Okay. So sekarang yang kedua adalah daripada equation yang dihasilkan ni kita boleh buat ratio 1 mole 1 mole oxygen gas. Okay, tengok ni, untuk menghasilkan 1 mole oxygen gas, it involve 4 mole of electron. 4 mole electron. Kalau 4 mole electron, maksudnya dia adalah 4 farad. Okay, cukup sampai setakat farad. Kita tak nak tahu pun kolom dia berapa kan. Okay, lepas tu, gas yang dihasilkan ni adalah 1.112 cm3 at STP. So, apa maksud at STP? Kita nak cari mole. Mole oxygen gas ini. Mole is equal to mass dia, volume. 0.112 dm cube. Centimeter cube tukar kepada dm cube sebab you nak divide by 22.4 dm cube. So, tekan calculator. Can someone what is the number of mole for oxygen gas? Anyone? Boleh tekan calculator? Tolong kirakan untuk saya. Zero point zero five. Okay, thank you. So, the gas produced is 112 centimeter cubic, which is equal to Madam, tak dengar. Tak boleh dengar, Madam. Tadi tak boleh dengar, Madam. apa dia? Tadi tak boleh dengar, Madam. Tadi? Sekarang boleh. Oh, yang mana? Okay, sekejap. So, sekarang kita ada 0.005 mole oxygen gas. That means you kena drag dekat sini daripada ratio ni. Kalau 1 mole oxygen 4 farad. But your oxygen produced is 0.005 mole. So, soalan tanya kalau banyak ni 0.05 mole ni, which is 112 cm cubic oksigen ni, berapa farad actually? Okay, so yang mana satu? 0.05 divide by 1 times 4 equal to which one?
Tekanlah calculator. Do you get C? Dapat tak C? Dapat. 13. A certain quantity electric charge produced. Okay, sajalah saya nak emphasize kat sini kan. So ini pun boleh keluarlah dalam structure ke dalam objektif ke kan. Soalan macam ni, dia tak boleh nak tanya bentuk yang pelbagai. So dia tidak lari daripada kita perlu membuat equation, mesti tulis equation, buat ratio, kemudian kira mol, dan baru kita cari apa yang dia nak. So itu je bentuk dia. Tapi kita perlukan banyak skill untuk solve soalan macam ni. Okay, so ambil masa untuk belajar lagi ya chapter ni. Okay, nombor 13. Certain quantity of electric charge produce 5 gram silver from aqueous solution silver nitrate. With the same amount charge is passed through an aqueous solution containing X and plus ion, 3.2 gram of X is produced. What is the value of N? Okay, pernah tak kita bincang soalan ni? Saya rasa pernah lah bincang ni. The answer is C. So macam mana kita nak selesaikan? Kita cari dulu 5 gram silver, 5 gram of silver from aqueous solution. Okay, untuk form silver is Ag plus, receive 1 electron, become Ag solid. Okay. Kenapa kita nak tahu? Kita nak buat equation ni sebab kita nak tahu 5 gram silver ni berapa mol ataupun berapa charge dia. Okay, cari 5 gram silver dulu. Okay, 5 gram divide by molar mass silver. Molar mass silver berapa? 10. Tekan calculator. 107 kan? 107.9. Okay, dapatlah berapa mol. Okay, berapa mol? Zero point zero four six. 0.046 mol silver. Okay, lagi. When the same amount of charge pass through. Okay. So sebab dia kata charge kan. So 1 mol silver akan memerlukan 1 mol elektron. Okay. Ni. 1 mol silver ni involve 1 mol elektron. Sebab tu saya kata 1 mol silver produce involve 1 mol elektron. 1 mol elektron is 1 farad is equal to 96,500 coulomb. Okay. Jadi berapa charge yang diperlukan untuk hasilkan 0.046 gram 646 mol ni? So 0.046 mol. Okay, what is the charge? Cross multiply. Ini darab ni dengan ni. Okay, cari ni. Berapa?
Orang lain tak ada kalkulator ke? Four, four, three, nine. 4439. Okay. Ini kalau dia hasilkan silver. Lepas tu dia kata with the same amount of charge pass through an aqueous solution containing X and 3 plus. 3.0 gram of X is produced. What is the value of N? Okay. So 3.02 gram kita boleh cari mole X ni. Mole X sama dengan mass X 3.02 gram divide by molar mass dia 197. Okay, berapa mole X? Zero point zero one five. 0.01 Five. Okay, mole. Okay, mana equation untuk X ni? X receive. Okay, kat sini kita tak tahu berapa ni kan. X N plus receive berapa elektron? N elektron. Barulah dapat X solid deposited. Okay. Sekarang 1 mole X akan perlukan sebanyak N mole elektron. Perlukan berapa farad? N farad. And perlukan berapa kolom? Tak tahu berapa banyak kolom kan. Okay. Tapi maklumat yang kita tahu adalah 0.0 0.015 mole X involve don't know how many electron. Tapi dia kata bilangan elektron kan. Okay, tak tahu berapa bilangan mole elektron. Tak tahu berapa farad. Tapi charge dia adalah sebanyak 4439 kolom. Okay. Ini you tukarkan kepada berapa farad? Sama dengan berapa farad? Divide by 96,500 kolom. Dapatlah farad. Okay, how many farad? Tekan kalkulator. Zero point zero four six. 0.046 farad. Okay. So you boleh buat adalah ratio 0.015 sama dengan banyak ni farad. 1 mole X sama dengan X farad. Ataupun boleh jugalah macam tu. Okay, finally cari number of mole. Macam ni ya, let me simplify. So nanti tengok 1 mole X equal to equivalent to N farad. 0.015 mole X equal to 0.046 farad. Okay, what's the value of N? N sama dengan berapa farad? Three. 3 farad. Okay. Bila dapat 3 farad, 1 mole electron equivalent to 1 mole 1
farad. So kalau 3 farad, 3 mol elektron. Kenapa nak tahu 3 mol elektron? Bilangan X tu. Maksudnya X ni adalah X3 plus yang akan receive 3 mol elektron baru dapat X solid. So bilangan dia adalah 3. Okey, nombor 14. Nombor 14. It can be concluded that iodine will, saya sentiasa rasa kita dah pernah bincang soalan ni. Okay, reduce F3 plus to Fe2 plus. Iodine will, iodine, mana iodine? Okay, kalau nak tahu dia will oxidize ke, will reduce ke apa benda, you check kat sini. I dengan F2. So yang mana yang akan spontaneous. Okay, E not cell, E not cathode minus E not anode. Cathode dia adalah lebih negatif, anode lebih positif. 0.74. Tolak So ini dapat spontaneous, positif. So, bila dapat positif, maksudnya dia adalah spontaneous. So kalau spontaneous, A. Soalan 15. 15 adalah standard electrode potential for some metals are given below. Which is suitable to be used as MX3+. Okay, kat sini dia ada apa? Ada iron sulfate 1 molar. Okay, and then here is metal M. Lepas tu deposited. Okay, maksudnya ini dia pergi sini. Okay, and it deposited. Deposited ni menandakan di elektrod ini berlakunya M3 plus receiving 3 elektron. Maksudnya dalam ni ada M3 plus. So arah elektron ni ke arah ni. That means dia adalah cathode, undergo reduction. Okay. So kenapa ada deposited? Because the M3 plus in the solution receive electron. Macam mana receive electron? Sebab elektron bergerak daripada anode ke cathode. So bila elektron sampai di sini, M3 plus akan sambut elektron tu menjadi M solid. So the M solid akan deposited kat sini. Okay. So ini menunjukkan kalau ini adalah anode dan metal M adalah cathode, dia adalah spontaneous reaction. Maksudnya sel itu boleh generate electricity. So kita nak cari E cell yang greater than 0, iaitu yang spontaneous. Okay, so kita padankan, the more negative will be anode. Anode ni lebih negatif. Mana anode? Iron. 0.44. So yang lebih positif daripada dia akan menjadi cathode. Okay. So yang lebih positif adalah, maksudnya kalau you kira ini dengan ini dapat tak positif, ini dengan ni dapat tak positif. So orang lain jadi cathode lah. Sebab iron ni anode. Okay, maksudnya 0.08 tolak 0.044.
Dapat tak positif? E cell 0.8 tolak 0.44. So yang ni dapat positif, ni boleh. And then yang lain E cell, kalau kita padankan copper 0.34 tolak negatif 0.44. So yang ni pun dapat positif. Tetapi kalau kita padankan dengan zinc, so antara ni zinc takkan jadi anode. So more negatif zinc yang akan jadi anode, iron akan jadi cathode. So bila you kira E cell dia, cathode adalah iron. Negatif 0.44 tolak dengan negatif 0.76. Tapi itu tak berlaku dekat sini sebab iron dekat sini menjadi anode. And then M tu adalah deposition dekat cathode. So zinc, theoretically zinc akan menjadi anode. Tapi kat sini zinc tak mungkinlah jadi cathode dekat sini. So salah lah. So kita pilih yang lebih anode negatif akan jadi iron akan jadi anode sebab dia undergo oxidation. Kat sini keyword dia dekat sini cathode. So kalau kita tak kira pun tak apa. Kita kena cari cathode yang lebih positif daripada anode. So silver dengan copper sajalah. Okay? Faham tak apa yang saya cakap? Wih, dah nak habis masa lah pula. Okay, so habislah 15 soalan. Okay, ada 1, 2, 3. Okay, so 3 soalan ni kita bincang waktu amali esok. Dan juga tengoklah ulang kaji berfokus you yang mana yang tak habis nanti. So petang ni you ada, bukan ulang kaji berfokus, score. Okay, skor 1, 2, 3 dah dibagi dah dalam GC, rakaman. Lepas tu remaining soalan akan dibincangkan petang ini dengan pensyarah kuliah. Lepas tu kalau tak habis yang mana yang you nak cover untuk soalan skor tu, kita bincang esok. Alright? So that's all for today. Thank you. Thank you, madam. Okay, welcome. Thank you, madam. Okay, madam. Thank you, madam. Welcome.